Amira nak ajak macam mana nama rentak joget irama Malaysia kan. Okey, first sekali kita perlukan hi-hat, snare dan juga pedal. Okey, jadi macam ni. Itu yang paling slow sekali Mira buat. Sebab kalau laju, dia jadi bunyi lagi best. Tengok yang laju sikit, okey? Itu laju sikit, laju lagi. Itulah hasil je daripada mula tadi, second sampai dia jadi macam okey sikit. Jom kita main lagi.